Kita letak atas ni sikit. Dengar, crispy kan? Alright, first kali ni Cain ada nasi Arabest. Nampak ni, Cain ada set nasi Arabest ni. So, Cain akan pakaikan apa ada dalam dia, okey? Okey, kita akan buka dulu. Kita tengok apa dia bagi dalam ni. Okey, so dalam pack nasi Arabest ni dia ada bagi satu pack beras basmati kat sini. Untuk 6 ke 7 orang makan Cain dah makan banyak kali, memang betul lah 6 ke 7 orang makan. Nasi Arabest, minyak Arabest dan juga dia punya rempah Arabest. So kita akan guna tiga-tiga ni lah. Rendam at least 45 minit lah. Ini Cain dah rendam. Tengok ni, dia punya beras dah panjang. Dia makin panjang lah daripada biasa. Belum masak lagi ni, dia dah masak lagi. Cain ada halia. Halia, kunyit hidup yang ditumbuk bersama garam. Bawang putih dalam 3 ulas macam tu. Bawang besar dalam setengah biji. Jangan letak cili kering sikit je, okey? Kita buka rempah dia ni. Okey, Cain masukkan dalam around, jangan masuk banyak, setengah sudu macam tu, okey? Sebab kita nak masak untuk nasi. Sos plum dekat sini. Sos plum dalam 1 sudu. Cain ada kentang putar kat sini. Cain guna potato flake je dalam setengah cawan, okey? Kalau korang tak nak chicken stock, masuk garam, okey? Garam gula. Gula sikit. Air jangan banyak lah, sikit je. Okey, macam tu. So, kita ada ayam dekat sini. Gitu. Sebab tu Cain tak nak cari sangat. So, Cain nak macam dia melekat lah dekat. Kalau boleh nak perap pun boleh Cain, tapi Cain tak perap tau. Cain boleh masukkan seekor ayam. Bismillah. Okey, kita akan bakar ayam ni dalam 1 jam macam tu. Nanti kita tengok dah masak ke belum. Cain beli ayam ni tak besar, kecil sebab Cain takut dalam ni tak apa-apa masak. So sekarang ni Cain bakar dalam 160 sebab kita tak boleh kuat-kuat, takut dia hangit. Mungkin kejap lagi Cain akan kecilkan lagi ke. Sekarang Cain nak basuh tangan sekejap, okey? Minyak dia ni bau dia mengancam guys. Okey, dah panas. Kita akan masukkan kita punya rempah. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan rempah semua tadi. And then masukkan sikit air. Kita tumis dia kejap, nampak tak? Dia dah macam berleming minyak ni. Dah. Cain akan masukkan kita punya nasi ni tadi. Okey, kita kacau dulu. Bagi sebati. Dah siap Cain punya masak nasi Arab ni. Senang je kan? Campak-campak dah siap. Okay, so Cain masukkan bawang merah, bawang putih. Tumiskan dia. Pakailah brand apa yang you guys nak, okey? Lepas tu tambah air sikit. Lepas tu kita tumis sampai dia pecah minyak balik. Air, pang lagi. Gula sikit dan juga garam. Kita masuk cili hidup, gedebuk je macam tu, okey? Kalau nak potong belah 2 silakan. Telur itik, okey? 5. Okey, dah siap dah. Cain dah masuk telur. Cain biar dulu dia masak. Make sure gulai tu jangan menggelegak kuat lah. Setakat macam marinate sikit-sikit manja macam tu. Okey, okey? Ni diorang bergagu Umi, bukan kita. Umi nak. Memang orang suka buat ulam pun. Tapi Umi nak masuk dalam ni. Okey, ini manja-manja gitu je. Okey. Dalam mangkuk. Ini mangkuk semua Cain pakai daripada Glasslock, okey? Boleh klik dekat link dekat bawah. Cain letak link kalau korang nak beli Glasslock, okey? Alright, so untuk nasi dengan ayam Cain plan nak hidang dekat sini. Nampak tu nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Kita letak atas ni seketul. Seekor, sorry. Dengar, crispy kan? Kulit dia. Okey, dah siap dah Cain punya nasi Arab. Simple je. Cain gunakan nasi Arabest punya paste. Cain buat nasi Arab, ayam bakar, nampak ayam panggang atas ni, nampak berasap-rasap lagi. Tapi tak boleh makan sebab belum buka. Tapi dekat nak buka dah. Dan juga gulai telur itik. Okey, so jangan lupa cuba, okey? Nak dapatkan Arabest ni, korang boleh tengok dekat komen. Ada ejen-ejen dia, okey? Bye! Selamat berpuasa. Selamat berbuka puasa. So, macam mana resipi tadi?
Kalau nak dapatkan banyak lagi resepi, jangan lupa subscribe kita punya YouTube channel. Jangan lupa juga like, share dan komen. Okey, jumpa lagi. Bye!